warahmatullahi taala wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala rasulil amin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wa hlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli. Walhamdulillahi rabbil alamin. Kita bersyukur kepada Allah Subhanahu wa taala di atas hidayah dan taufik yang dikurniakan kepada kita, kita dapat bersama-sama lagi pada hari ini. Dan hari ini adalah pertemuan yang terakhir berhubung dengan pengijazahan bacaan Al-Quran 10 qiraat. Dan minggu hadapan tuan-tuan akan hadir lagi untuk majlis banyak-banyak sijil kan. Jadi insya-Allah hari ini dalam masa yang diperuntuk kepada kita berakhir pada 12:30, kita akan sama-sama membaca sekali lagi bacaan 10 qiraat surah Al-Fatihah. Dan di akhir itu insyaAllah kita akan bagi secara rasmi ijazah untuk 10 qiraat surah Al-Fatihah dalam kaedah jamak, dipanggil kaedah jamak, menghitungkan semua qiraat 10 qiraat dalam satu bacaan tumpuan kepada surah Al-Fatihah. Sebelum daripada itu, Ustaz mari kepada soalan yang diajukan kepada Ustaz untuk sama-sama kita kongsi. Itu ada soalan yang pertama ditanya berhubung dengan mohon penjelasan mengenai istilah riwayat haf daripada Imam Asif. Riwayat haf daripada Imam Asif berdasarkan tariq Asy-Syatibiyyah dan Ad-Durrah. Itu soalannya. Kemudian minta penjelasan, kemudian apa maksud tariq Asy-Syatibiyyah dan juga tariq Ad-Durrah. Di dalam buku Ustaz tu namanya qiraat 10 mutawatirah surah Al-Fatihah. Yang Ustaz tak tulis pun di situ tariq Asy-Syatibiyyah ataupun Ad-Durrah. Walau bagaimanapun di dalamnya tu dah tercatat tariq Asy-Syatibi dan Ad-Durrah. Baik, di sini ada dua perkara diminta tentang apakah yang dimaksudkan dengan riwayat hafz daripada Imam Asif. Okey. Sekarang ini adalah satu istilah pengajian Al-Quran, istilah yang tuan-tuan biasa dengar nama qiraat. Okey, qiraat. Satu. Yang kedua, tuan-tuan dengar istilah riwayat. Okey. Yang ketiga ialah istilah tariq. Ketiga-tiga istilah ini adalah benda yang berbeza. Di mana apabila kita menyebut qiraat, ia merujuk kepada imam-imam, kepada porawinya. Itu di bawah kepada qiraat, kita akan sebut riwayat. Mana-mana nama yang kita sandarkan kepada nama imam yang 10 itu kita panggil qiraat. Itu orang yang paling masyhur, yang atas sekali. Yang mengambil bacaan ada ambil daripada sahabat, ada ambil daripada tabi'in. Contohnya kita kata Asif. Imam Asif. Okay. Imam Asif dia ada perawinya yang meriwayatkan bacaan daripada Imam Asim. Maka Asim ini kita nisbahkannya sebagai qiraat. Okey, nisbahkannya sebagai qiraat. Manakala di bawah Asim ini orang yang meriwayatkan bacaan daripada Asim, yang mempelajari bacaan daripada Asim dinamakan sebagai riwayat. Di bawah Asim ini dipanggil riwayat. Okay. Mana
murid kepada asing disebut sebagai riwayat. Ataupun kita katakan nafik. Nafik ni nama imam. Imam di kalangan 10. Imam kiraat di kalangan 10 itu. Di bawahnya ada perawinya. Maka nafik ini kita panggil kiraat nafik. Kita sandarkan kepada nafik. Bila sandar kepada nafik, dipanggil kiraat. Bila kita sandar kepada perawi-perawi nafik, dipanggil riwayat. Yang meriwayatkan bacaan daripada nafik. Ha, di bawah nafik ni ramai-ramai. Ha. Jadi, yang terpilihnya dua, ulama memilih dua, tiap imam itu, yang kita sebut sebagai riwayat. Baik, di bawah riwayat ini, dia banyak lagi yang ambil bacaan daripada perawi itu. Maka, yang di bawah ini, yang di bawah ini dipanggil sebagai perawi. Sama ada secara langsung daripada perawi ini ataupun di bawah yang ini ada lagi. Yang bawah ini ada lagi. Di bawah ini ada lagi. Dan bawah-bawah sampai pada kita itu dia dipanggil tori. Nah, dipanggil tori. Maka kalau kita rujuk kembali kepada asim, tuan-tuan, istilah kena betul. Kita tak panggil riwayat asim. Kita panggil kiraat asim. Bacaan asim. Mengikut riwayat hafiz. Berdasar kepada tarikh. Ini riwayat hafiz. Berdasar kepada tarikh. Asyatibi. Asyatibiyah. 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 Kita tak kata riwayat al-tari asyatibiyah dan aturah. Kenapa tak kata asyatibiyah dan aturah? Asyatibiyah dengan aturah ni tari yang berbeza tu. Di mana tari asyatibiyah ini disusun oleh Imam Asyatibi. Imam Asyatibi ini tak sebut secara ringkas ya. Sebagai pengenalan, Imam Asyatibi ini dia menyusun kiraat hanya sebanyak 7 kiraat sahaja. Hanya 7 sahaja dia susun. Okey. Termasuklah kiraat asim. Manakala ad-durrah pula, ad-durrah pula Ini adalah qasidah yang disusun oleh Imam Syatibi. Tak cari dalam buku kita tak jumpa, nak tunjuk buku ya, nak tunjuk matan Syatibi muka depannya. Ini dah dalam ni. Ini dah bahagian dalam dalam matan Syatibi. Dia Imam Syatibi dia susun dalam bentuk qasidah menerangkan 7 qiraat. Jadi, kalau orang belajar di Ma'atafidul Quran wal Qiraat, dia kena hafal ini. Dia kena hafal ini. Matan ini. Contohnya, Wa maliki yaumid dini rawihi nasirun wa inda siratim wa sirati li kumbulah. Apa benda ni cerita? Kenapa? Bihaitu atta wa sada zayan asimmaha lada khalatim wa shmin wasmim lekhaladil awwala. Itu dia nak menceritakan tentang kiraat 7 sahaja. Tak terang ringkas. Kalau perhatikan, wa maliki yaumiddin itu apa? Fatihah baca maliki yaumiddin. Imam mana yang baca maliki yaumiddin? Imam simbolnya ra dengan nun. Siapa ra? Siapa nun? Dia kena tengok di sini pula. Roh, kita cari roh. Ini roh Kisai. Imam Kisai baca Maliki Yaumiddin dengan ada alif. Nun siapa nun? Nun cari nun asim. Makna faham daripada situ, imam-imam lain tak baca dengan panjangkan Maliki. Di antara 7, bermakna 2 saja baca Maliki, 2 5 lagi baca dengan Maliki Yaumiddin. Okay.
wa inda sirati wassirati liqumbula, dan kalimat dalam Fatihah kalimat sirati idinas siratal mustaqim kan, dengan siratal ladzin dibaca dengan huruf sin. Saya pun baca sin kumbul, kumbula. Kalau tuan-tuan pasti dia susun qasidah dia tak silap tak 1173 matan, 1173 bait dia. Angkat dia tu semuanya berakhir dengan la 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 la. Daripada awal sampai akhir dia bukan orang Arab. Asalnya daripada Sepanyol. Imam Syafi'i. Dia susun akhirnya la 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 la. Kita boleh 2-3 kucing berlari. Mana nak sama si kucing belang. 2-3 boleh kucari. Mana nak sama atas si konsentrasi si orang tu. Contohnya. Sampai 2 rangkap je lah. Kan lebih daripada tu. Dah tak boleh pergi. Dia la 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 daripada awal sampai akhir. Okey. Jadi Syafi'i susun 7 kiraat saja. Manakala datang pula imam selepasnya, iaitu Imam Ibnu Al-Jadari, dia menyusung 3 lagi kiraat. Dia mengembara lebih jauh lagi, dia bersaraki dan memperoleh sanad yang daripada berbagai ulama. Maka disusun 3 kiraat yang bernama Ad-Durra. Ad-Durra. Maka ditandakan tarikh itu kepada tarikh Ad-Durra, iaitu 3 lagi tu Abu Ja'far, Yaqub dengan Khalaf. Faham? Kalau 7 kiraat itu Syafi'i sahaja. Kalau 3 lagi itu Ad-Durra. Dan Imam Ibnu Jazari juga dia menyusunkan 10 kiraat dalam matan yang lain, iaitu matan Al-Jazari. Al-Jadari, ya, matan Tayyibah, kita maaf ya, matan Tayyibah, Tayyibah Sunnah. Ada dalam satu lagi. Tayyibah, ini susunan dia yang menghimpunkan 10 kiraat kesemuanya, berbeza dengan Syafi'i, berbeza dengan Durra. Mana ya tuan-tuan? Kita yang kita bukannya banyak lagi. Ya? Dan letak sendiri pun bukan banyak lagi. Hanya sikit je. Yang kita belajar 10 kiraat surah Fatihah itu dipanggil kiraat Sughra, kiraat kecil. Dia ada lagi kiraat Kubra yang tuan-tuan tak dengar dalam pengajian kita. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Ada tak? Ada. Tapi kita belajar tak? Kita tak belajar sebab dia tak termasuk dalam Syafi'iyah dengan Durra. Dia dah termasuk dalam Tayyibah. Banyak lagi, ya. Yang baca haf ada sakta, bukan kata surah Yasin, surah Al-Mutaffifin saja. Banyak lagi tempat-tempat yang lain kena sakta, itu dah kiraat kubra. Jadi kita melalui satu proses lah dalam peningkatan ilmu, ya. Jadi tuan-tuan, seorang kali lagi, dalam kiraat yang disusun oleh Imam Syafi'i, ia menyusun 7 kiraat. Datang Ibnu Jazari, dia susun tambah lagi 3, jadikan 10 dalam matanya, dalam qasidahnya Ad-Durra. Dan dia juga kumpul 10 kiraat kesemuanya, berbeza daripada Syafi'i dan Ad-Durra, yang dinamakan sebagai Tayyibah. Betul ni. Ya. Baik. Panjang pula jawapan. Seperti soalan yang dikemukakan semalam berkenaan susunan manakah kiraat yang terdahulu dan yang terkemudian. Soalan yang semalam tanya, Rasulullah baca dengan kiraat yang mana? Itu tak dapat jawab lagi, ya. Tapi soalan ini dah tak sama dengan yang semalam. Dia tanya berhubung dengan susunan manakah, berhubung dengan susunan manakah kiraat yang terdahulu dan yang terkemudian. Maksudnya dari segi susunan, tuan-tuan tengok dalam buku tu, tak susun nombor 1 adalah Nafi'. Nombor 2 ialah Ibnu Katsir. Dalam buku, ya, dalam nota tuan-tuan tengok. Dalam nota tu. Surat berapa? Ada kan? Nafi', Ibnu Katsir, Abu Amr, Ibnu Amir, Asim, Hamzah, Kitai, Ya'qub, Khalaq, Abu Ja'far, Ya'qub dan Khalaqul Ashir. Itu susunan yang dibuat oleh ulama, bukan mereka susun mengikut suka hati. Mereka ada sebab.
diletakkan nombor satunya nafi, bukan berpandu kepada tarikh riwayat hidup seseorang perawi. Kalau tuan-tuan tengok dalam susunan itu bermula dengan nafi. Nafi ini al-Madani. Al-Madani yang masyhur di Madinah. Jadi ulama memilih qiraat Imam Nafi ini diletakkan nombor satu kerana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam menetap di Madinah. Dan Rasulullah meninggal juga di Madinah. Kemudian nombor dua dipilih Ibnu Katsir. Ibnu Katsir ini Al-Makki. Ulama Qura yang masyhur di Mekah. Susunan dia. Ambil nombor dua Mekah kerana Mekah tempat kelahiran Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Dan yang ketiga dipilih ialah Abu Amrin. Abu Amrin Al-Basri. Al-Basri sebagai pusat penyebaran ilmu. Dan seterusnya lah yang lain sama. Jadi susunan mereka memilih nombor satunya Nafi, itu berpandu kepada tempat Nabi menetap dan juga tempat wafatnya Nabi di Madinah. Dan pilihan Mekah yang keduanya kerana Mekah tempat kelahiran Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Kemudian adakah sah solat yang didirikan dengan bacaan surah Fatihah menurut qiraat asli riwayat haf yang tidak mengikut syarat tujuh kali wakaf? Tak, tujuh kali wakaf. Maknanya dia baca daripada awal sampai akhir kan? Dia baca Bismillahirrahmanirrahim, Alhamdulillahirrabbilalamin, Ar-Rahmanirrahim, sampai siratal ladzina an'amta alaihim, nafas dia terhenti di situ. Jadi soalannya, adakah sah solat? Kerana adalah menjadi kewajipan untuk berlatih menarik nafas panjang untuk mencapai kesempurnaan dalam bacaan ayat yang ke-7 hingga ke akhirnya. Baik. Tuan-tuan, kalau nafas yang panjang, nak baca daripada awal sampai waladdallin, boleh. Tak ada masalah. Tidak ada termasuk dalam perkara-perkara yang membatalkan Fatihah. Okey? Jadi nak baca awal sampai akhir, sampai waladdallin pun boleh, sampai mana-mana tempat yang nak berhenti. Sebab tidak ada dalam hukum tajwid haram berhenti pada satu-satu tempat. Jika dah habis nafas, boleh berhenti di mana-mana. Cuma nak mulanya sahaja, kena tengok mana yang sesuai mula. Ya? Okey, itu satu cara lengkap yang mata dah sentuh. Bagaimana cara yang betul untuk membaca iyakah? Adakah mat kerana terdapat dua huruf ya? Adakah mat kerana terdapat dua huruf ya? Bagaimana cara yang betul untuk membaca iyyaka? Mana kita dah bincang kan semalam cara nak sebut iyyaka. Jangan tuan-tuan tahankan suara. Bila tahan suara, keluar huruf apa? Jim. Jangan iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Terus kita fokus kepada huruf ya. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Bertasdik terus ya, bertasdik terus. Ya, ini dah ada tasdik. Okey. Baik, itu sajalah untuk jawab soalan ini. Kalau ada soalan yang dikemukakan ini perlu kepada penjelasan, mungkin selepas ini lah. Ya, tak tenangkan. Kerana kita takut ketentukan masa nanti. Kita nak tumpu kepada pengijazahan qiraat 10 surah Al-Fatihah. Sebelum itu, Ustaz cerita tentang pengajian Ustaz, Ustaz bertalaki Al-Quran kali daripada orang yang pertama, malah daripada Tua Iwak Ustaz. Kemudian sambung pengajian ke Mesir dan bertalaki Al-Quran. Syekh yang pertama ini adalah Syekh Mustafa bin Ahmad bin Abdul Al-A'am Al-Syekh bin Halwani dengan riwayat haf daripada Imam Asim dari Asyatibiyah. Kemudian bila khatam itu hampir setahun, Ustaz talaki kita baca riwayat Warash daripada Imam Nafi' Tariq Syatibiyah dan juga riwayat Qadun An-Nafi' Tariq Syatibiyah daripada Syekh Mustafa. Ini yang sempat ambil daripada internet tadi. Sebab gambar-gambarnya tak tertinggal dekat rumah. Tak sempat nak scan. Jadi nasib baik ada dalam internet. Dan Alhamdulillah Ustaz Fatam pada Selasa 9 Safar 25 Jun 1997. Waktu itu baru tahun pertama di Mesir. Kemudian talaki Al-Quran Karim daripada Asy-Syaikh Ridha Ibn Salim Ibn Ali Ibn Said Ibn Ahmad Syafi'i dengan qiraat 10 mutawatirah berdasarkan dua tarikh
As-Satibiyah dan Ad-Durrah. Mula daripada Fatihah hingga akhir An-Nas. Ini gambar almarhum ya, almarhum dan meninggal dia almarhum Syekh Al-Bawah Ibn Salim Ali. Ini sempat lagi temu pada dah balik ke Malaysia, dah bekerja pergi lagi ke Mesir, sempat jumpa lagi sebelum dia meninggal dunia. Dan alhamdulillah petang hampir 2 tahun tak bertalaki kiraat 10 petang pada hari Isnin di Mekah Syawal bersamaan 1 Februari. Jadi tuan-tuan petang surah Fatihah bulan Ramadan. Ustaz petang bulan Syawal 10 kiraat. Maknanya kalau tuan-tuan belajar sampai ke Syawal tak rasa habis 10 kiraat. Satu tak berat surah mungkin. Ya, mungkin 2 tahun lagi lah. Kalau tak bertalaki hampir 2 tahun. Baik. Okey, ini nama-nama imam qiraat 10 yang saya nyatakan tadi, bermula dengan Imam Nafi'. Pengajian Ustaz baca dengan Syekh Ridha Salim Ali tadi ialah Ustaz impunkan ke semua qiraat dipanggil kaedah jamak qiraat 10. Dalam bacaan dalam satu pembacaan itu kita baca dengan ke 10 qiraat. Dia ada kaedah-kaedahnya lah. Dia ada kaedah-kaedahnya. Untuk Ustaz terangkan tu mungkin agak perlukan masa. Sebenarnya tak perlu diuraikan yang itu dulu. Okey. Baik, sekarang kita akan lihat kepada surah Al-Fatihah. Ini sebagai pengulangan dulu sebelum daripada kita sama-sama membaca. Ustaz ingatkan kembali apa yang kita dah belajar pada minggu lepas. Okey. Tempat-tempat yang berlaku perubahan ialah yang pertama Maliki. Tuan-tuan tak ada nota yang ni. Tuan-tuan tengok di sini je dulu. Okey, tengok di sini boleh. Lepas ni baru boleh tengok dalam nota. Okey, Maliki dibaca dengan Maliki dan yang baca Maliki ialah Imam Nafi' Ibn Katsir, Abu Amr, Ibn Amir, Hamzah, Abu Ja'far. Semuanya itu dinisbah kepada imam-imam qiraat. Kita panggil qiraat Nafi'. Bila sebut qiraat Nafi', dia merangkumi perawi-perawinya. Ibnu Katsir, bila sebut qiraat Ibnu Katsir, merangkumi perawi-perawinya. Ini semua nama-nama imam. Abu Amr, Ibnu Amir, Hamzah dan Abu Ja'far. Manakala imam yang baca Maliki ialah Asim, Kisai, Yaqub, Khalaf. Jadi 6 campur 4. Jadi 10. Okey. Dalam Maliki ayat keempat ini ada imam baca Maliki dan ada yang baca Maliki. Boleh ingat tak nama-nama ni? InsyaAllah boleh ya? InsyaAllah. Apapun kita tak ada test ya? Tak ada test. As-sirata. Yang kedua as-sirata. Jadi dalam kalimah as-sirata perubahannya ada 3. Ada imam yang baca as-sirata dengan huruf sad iaitu Nafi'. Bazzi. Sekarang dah sebut nama perawi. Bila sebut nama perawi maka dua seorang lagi tu berbeza daripada yang pertama ini. Bazi an Ibn Katsir. An tu maknanya daripada lah. Bazi daripada Ibn Katsir. Abu Amr, Ibn Amir, Asim, Al-Kisai, Abu Ja'far, Rauh, An, Ya'qub. Rauh daripada Imam Ya'qub. Dan Khalaful Ashir. Dan ada imam yang baca dengan rutin As-Sirata. Siapa baca As-Sirata? Kumpul lagi? Ruwais. Alhamdulillah ingat. Kumpul daripada Ibn Katsir. Ruwais daripada Ya'qub. Ada ism, ada qiraat yang baca dengan Ismam. Al-Zirata. Siapa? Hamzah. Hamzah maknanya Khalaf dan Khalad. Okey. Itu yang kedua. Manakala yang ketiga, Sirata sampai alaihim. Ada imam yang baca sirata alaihim. Terbalik sini. Ada yang baca sirata alaihim iaitu Nafi', Abu Amr, Ibn Amir, Asim, Al-Kisai dan Khalaful Ashir. Ada imam yang baca sirata dan alaihimu. Siapa yang baca sirata dengan alaihimu? Yang baca sirata kemudian alaihim dibaca alaihimu. Kolun? Bazi?
Alhamdulillah. Qadun, wajah yang kedua, Bazi Abu Ja'far. Okey. Ada imam yang baca dengan sing, siroto dan alaihimu. Siapa? Kumbul. Kumbul seorang yang baca siroto dengan alaihimu. Ada imam yang baca dengan sin, siroto, alaihim, dia baca alaihum. Siapa? Ruai. Daripada imam Ya'qub. Dan ada imam yang baca dengan ismam, siroto, alaihum. Siapa? Imam Qalaf daripada? Hamzah. Okey. Jadi dalam Fatihah sebenarnya tiga tempat ini saja. Tiga perkara ini yang kena ambil perhatian untuk kita memahami kiraat 10 atau membaca kiraat 10. Baik. Sekarang kita akan sama-sama baca. Ada dalam nota tuan-tuan. Lebih hati. Dan tuan-tuan cuba keluarkan suara baca. Supaya bacaan yang kita sebut itu betul dan supaya disebut sebagai baca, bukan disebut sebagai zikir. Kita baca. Baik, daripada ayat 1 hingga ayat yang ketiga, tiada perubahan bacaan di kalangan imam qiraat 10. Okey, yang tak bawa dalam nota tu tuan-tuan, pasti dalam nota, bukan dalam buku ya, bukan buku. Sekarang kita bukan buku kan. Alhamdulillah, melalui program ini tak secara terpaksa dan dipaksa membuat satu ringkasan dalam nota yang tuan-tuan tengok ini baru dibuat orang yang pertama tuan-tuan lah. Okay. Ringkasan daripada apa yang dalam buku tak. Dan tak tuntun ini mengikut kaedah jamak qiraat 10. Dia ada cara-caranya ya, mengikut kaedah jamak qiraat 10. Okey, bila kita nak baca qiraat 10 tuan-tuan, kalau tuan-tuan baca nak bertalaki qiraat 10 serentak, bukan baca satu persatu, maksudnya ialah bukan baca half daripada awal sampai petang, kemudian baca qolun daripada awal sampai petang, kemudian baca waras daripada awal sampai petang, itu tak dipanggil jamak. Itu dipanggil bacaan secara ifrad, satu persatu. Itu kalau satu persatu itu berapa tahun tak tahu. Kalau satu riwayat, satu tahun. 20 riwayat, 20 tahun lah jawabnya. Jadi dia ada jalan sok. Baca jamak himpunkan semua qiraat dalam satu bacaan. Lepas tu tak habis dalam masa 2 tahun. Itu pun tak mit lah. Kalau mit pun pening kepala je. Ya, masa tu minyak Fatihah belum ada lagi. Tak dapat tahu ada yang sakit kepada apa tu, mujarab ya. Alhamdulillah ya. Berkat nama lah kot, berkat nama. Baik, bila kita nak mempelajari atau nak membaca, nak bertalaki qiraat 10 secara jamak, antara kaedahnya ialah yang tak belajarnya, dia mula dengan riwayat qolun. Qolun mengepalai ke semua imam-imam. Kalau tuan-tuan ikut turutan nama-nama tadi, imam-imam yang ada dalam nota tadi, yang ustaz mula dengan Nafiq kan? Lepas daripada Nafiq, perawi kepada Nafiq siapa? Qolun dan Waraq. Jadi qolun itu yang teratas. Jadi qolun mengepalai ke semua qiraat. Maksudnya, apabila qolun mula, Bismillahirrahmanirrahim, ada tak perubahan dalam ni? Kalau tak ada, berpindah terus pada ayat yang kedua. Tak kena baca Bismillahirrahmanirrahim qolun, Bismillahirrahmanirrahim waraq, Bismillahirrahmanirrahim bazi, Bismillahirrahmanirrahim kumbul, dan seterusnya sampai 20. Bukan begitu. Mana-mana qiraat yang sama dengan qolun dikira dah pergi turun baca sekali dengan qolun. Jadi panggil syabah ya. Okey. Jadi kalau tuan-tuan lihat ayat 1 hingga 3 tak ada perubahan di kalangan imam qiraat 10. Okey, kita baca bersama ya. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim.
nama-nama imam qiraat 10 Nafi' Ibnu Katsir, Abu Amr Ibnu Amir, Asim, Hamzah, Kisai, Abu Ja'far, Ya'qub dan Khalaful Arsy. Okey, berpindah kepada ayat yang keempat. Mula dengan siapa? Qalun. Mula dengan Qalun. Jadi kita kena tahu Qalun apa bacaannya. Jadi bila kita lihat Maliki ini, ada imam yang baca dengan tanpa alif, iaitu Nafi' Ibn Katsir, Abu Amr Ibn Amir Hamzah, Abu Ja'far dan Qalun tersenarai dalam Nafi' ini. Okay, sekarang kita baca ayat keempat, Qalun. Maliki yaumiddin. Maliki yaumiddin. Itu bacaan Qalun. Jadi imam-imam yang sama dengan Qalun siapa? Warash Ibn Katsir, Abu Amr Ibn Amir Hamzah, Abu Ja'far. Jadi tak perlu baca lagi untuk mereka. Dia dah dianggap pergi sama dengan Qalun. Kemudian bacaan kedua, ada imam yang baca dengan menetapkan alif selepas mim. Maliki yaumiddin. Maliki yaumiddin. Okay, yang baki daripada tadi ialah Asim, Al-Kisai, Ya'qub dan Khalaful Arsy. Okay. Kemudian berpindah kepada ayat kelima. Jadi ayat yang kelima ini tidak ada apa-apa perubahan. Sama semuanya dengan Qalun. Okay. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Okay. Sekali baca untuk riwayat Qalun, yang lain sama dengan Qalun. Berpindah kepada ayat ke-6. Okay. Juga kita lihat bagaimana Qalun baca. Dia baca dengan huruf Ta kan? Baca dengan huruf Ta, As-Sirata. Maka imam yang sama dengan Qalunnya ialah yang tersenarai itu. Ya, Nafi' Warashlah dalam tu. Bazi, Abu Amr Ibn Amir, Kisai, Abu Ja'far, Rauh, Ya'qub, Khalaful Arsy. Dan tinggal tadi Asim. Okey, kita baca. Ihdina siratul mustaqim. Ihdina siratul mustaqim. Okey, jadi selepas Qalun nak baca siapa? Selepas Qalun dia lihat kepada senarai nama-nama imam tadi. Yang berlaku perubahan pada kalimah as-sirata, apa yang berlaku perubahan? Dengan huruf sin, satu lagi dengan ismam kan? Jadi antara sin dengan ismam nak dahulukan yang mana? Bila nak dahulukan yang mana, keadaannya ialah kena lihat siapa yang teratas sekali. Siapa yang teratas sekali? Kumbul. Maka kena baca kumbul dulu. Itu cara mudah yang tak sebut, kaedah jamak kiraat. Okey, baca kumbul. Ihdina siratul mustaqim. Ihdina siratul mustaqim. Siapa yang sama dengan kumbul? Ruai. Jadi dianggap Ruwais dah pergi sama dengan Kumbul. Maka selepas itu kita akan baca yang terakhirnya ialah ismam. Siapa baca ismam? Hamzah. Ihdina siratal mustaqim. Ihdina siratal mustaqim. Berapa kali baca yang itu? Menjamin berapa kali baca? Ihdina siratal mustaqim nak merangkumi semua 10 kiraat? 3 kali baca? Mana dia sentiasa berubah. Ada 2 kali baca, ada 3 kali baca. Tuan-tuan, kalau baca surah Al-Baqarah, ada tempat yang kena 19 kali baca. Dan 20 lebih ada juga mengikut perubahan dalam ayat. Kemudian pergi kepada ayat yang akhir, mula dengan Qalun. Jadi kita kena tahu mana Qalun yang berubah. Okey. Bacaannya Sirata dengan huruf Fa alaihim, boleh dimatikan, boleh silap. Kita matikan dulu. Jadi bila bacaan yang begitu, dia sama dengan imam-imam yang sama dengannya ialah Warash, Abu Amr Ibn Amir, Asim, Al-Kisai, Khalaful Arsy. Okey, kita baca. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim walad
صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا sekalinya ilah bacaan Allah subhanahu wa ta'ala. An'amta alaihim ghairil maghdubi alaihim
المغضوب عليهم ولا kita akan dengar daripada muslimat pula untuk membaca surah Al-Fatihah dengan kaedah jamak qiraat 10. Okey, mula dengan bismillah. Bila bismillahirrahmanirrahim alhamdulillahirabbilalamin arrahmanirrahim maliki yaumiddin tuan-tuan ada yang pihak baru ke tak boleh keluar. Okey, kita cuba dengar pembacaan yang dibaca.
banyak terawih. Thank you.
itu kita tak baca kan, ya surah lain itu kita tak tahu. Jadi banyak lagi hukum yang kita tak pelajari untuk semua qiraatlah. Sebab kita hanya fokus kepada surah Al-Fatihah. Dan insyaAllah tuan-tuan, doa-doakan moga-moga ada lagi peluang untuk kita menambahkan ilmu pengetahuan tentang qiraat ini. InsyaAllah. Baik. Jadi sebagai akhirnya, dan minta korang daripada Imin Wakil dan korang daripada Mat Wakil, siapa yang nak baca korang dengan cara QR code masa okay. Korang nak semua ni tak sempat habis, korang siapa nak cuba baca, boleh kasih mic. Baca dengan kaedah jamak qiraat 10 tadi. Kalau tak tengok pun ini. Oh, tak boleh lagi. Sebab kita tak sambung. Kita tak sambung. Tak apa. Thank you.